kita ni adanya tentang permasalahan orang yang tak solat ta, tak, solat ya secara sengaja ya sehingga ya orang yang tak solat secara sengaja sehingga terkeluar waktu ya itu kalau satu waktu ataupun orang yang tak solat dua waktu tiga waktu ya ataupun sampai sehari semalam tak solat atau dua tiga hari nak Seminggu, dua minggu, satu bulan Na'udzubillah Ataupun mungkin sampai setahun Lebih parah bertahun-tahun tak solat Ya Apakah mereka Ya, perlu Mengkabak uh, Salat-salat yang mereka tinggalkan itu Ya, atau Salat yang ditinggalkan sehingga keluar waktu Ataupun bagaimana Di sini pun adanya perbezaan uh, pendapat Yang uh, orang kata, yang kuat lah Ya di kalangan para ulama, ya ada dua pendapat. Uh, pendapat yang pertama pendapat jumhur bahkan uh, semua keempat-empat mazhab, ya. Pendapat mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i dan juga Imam Ahmad. Mereka melihat bahawa orang yang sengaja tak solat sehingga keluar waktu wajib qada. Ya, mereka wajib qadak solat yang mereka tak kerjakan dengan sengaja itu ya yeah. uh, dan mereka ini layak disiksa oleh Allah Subhanahu taala kecuali kalau Allah memilih untuk mengampun mereka. Ini pendapat yang pertama. Mereka wajib qada tapi dalam masa yang sama mereka tetap layak untuk disiksa. Ya. Yeah. Uh, kerana uh, uh, lalai dalam mengerjakan solat ya. Yeah. Uh, itu pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua adalah pendapat sebahagian daripada ulama, ya, ulama salaf dan juga khalaf, ya, dan juga pendapat mazhab wahiri dan yang dikuatkan oleh uh, Imam Ibn Taymiyah dan juga Ibn Al Qayyim, ya, rahimahumullah. Di mana mereka berpendapat bahawa orang yang tak salat sehingga keluar waktu, ya, atau orang yang tak salat beberapa salat ya fardu tanpa keuzuran ya yakni mereka tak ada keuzuran dan insyaallah kita dah tahu dah keuzuran tu apa hanya dua saja tidur atau terlupa ya mereka tidak boleh nak nak qada ya mereka tidak boleh dan tidak layak untuk nak qada Ha, salat yang mereka tinggalkan itu selama-lamanya Bahkan kalau mereka qadha pun Ya Kalau mereka salat pun apa yang salat yang mereka telah Lalai dalam mengerjakannya dalam waktunya Salat itu tidak akan diterima oleh Allah SWT Dan bagi mereka ini Mereka wajib bertaubat Ya dengan taubat yang Nasuhah Taubat dengan erti kata yang sebenarnya Ya dan mereka perlu banyak beristighfar di samping mengerjakan solat-solat sunat. Itu yang mampu untuk mereka lakukan. Beristighfar dan memperbanyakkan solat sunat. Tapi kalau nak solat uh, nak nak qada solat yang ditinggalkan itu sehingga keluar waktu tak boleh. Ya, yeah, kerana sudah keluar daripada waktunya, ya. Yeah. Ini pendapat yang kedua, ya. Yeah. Uh, kalau kita lihat pendapat yang pertama dan pendapat yang kedua ya yang mana yang yang kuat ya dalam hal ini ya uh, kalau kita lihat pendapat yang pertama ini pendapat keempat-empat mazhab kan ya yeah, uh, pendapat yang pertama mereka berhujah uh, dengan qiyas ya yeah, qiyas atau qiyas ya yeah, menyamakan antara dua dua perkara ya yeah, dua dua keadaan ya yeah, mereka mengatakan bahawa sekiranya orang yang tinggalkan solat kalau orang yang afwan, kalau orang yang tertinggal solat kerana tidur ataupun terlupa ya. Mereka tetap wajib mengqada sedangkan mereka berkeuzuran ya. Maka untuk mewajibkan ke atas Orang yang tidak berkeuzuran Yang lalai dalam mengerjakan salat itu dalam waktunya Itu lebih patut Ya, saya ulang Mereka kata, kalau orang yang tidur ataupun terlupa Mereka berkeuzuran Ya Mereka tak sengaja Tapi bagi mereka ini tetap Syaratlah kata, kita dah bincang dalam masalah tadi Ya, mereka tetap wajib mengerjakannya ketika mana mereka teringat sedangkan mereka berkeuzuran tapi tetap syarat tak tak memaafkan tak bererti bahawa kalau dia terlupa atau tertidur tak ayah kena kerjakan tak syarat tetap mewajibkan ke atas mereka sedangkan mereka berkeuzuran maka mereka kata ya pendapat yang pertama untuk diwajibkan atas orang yang sengaja tak salat dalam waktu ya yang lalai itu lebih patut Ya, yeah. ya, yeah. maka itu pendapat yang uh, hujah pendapat yang pertama. Ya, yeah. mereka mengkiaskan. Ya, yeah. ini dipanggil kias awla. Ini ini dalam masalah uh, uh, usul lah Ya, yeah. kias awla. Tahu kias awla? Uh, persamaan yang lebih patut. <coughs> betul, betul. -betul? Ustaz Anam An Ada Qiyas Aula Qiyas Aula ya, Qiyas yang lebih diutamakan Macam tu Ya apa qiyas aula saya bagi contohlah ya dalam al-Quran ya, ya. fala ya. taqul lahumā uffin ini dalam hubungan anak dengan mak bapak Allah kata apa maka janganlah kamu berkata kepada keduanya uff jangan kita kata uff kat mak bapak mak bapak kita ya wala tanharhuma dan jangan nak mengherdik uh, mak bapak syarat melarang apa perkataan uf datang seorang anak ni dia nak pandai sikit dia kata syarat melarang uf je kalau aku lempang je mak bapak aku tak apa betul tak pendalilan dia penghujahan dia dia kata, dia kata apa eh kenapa ni awak dekat samseng sangat eh Syarat kata jangan kata uf je. Syarat tak larang saya pukul. Betul tak pendalilan dia kita kata batik ya. Yeah? Syarat apabila mengatakan uf tak boleh. Sedangkan kalau kita bandingkan antara uf dengan pukul, mana yang lebih berat? Jelas pukul lebih berat. Maka pukulan itu jauh lebih dilarang berbanding dengan uf maka kalau uf yang perkataan yang sangat mudah diucap oleh mulut je pun dilarang kalau memukul lagilah dilarang ini dipanggil qiyas aula apa ha insyaallah dah faham jadi nak kata apa ni qiyas yang lebih patut nah ha, lebih kuranglah ya yang penting faham ya maka mereka berhujah macam tu ya mereka kata kalau orang yang berkezuuran pun kena qada kalau orang yang lalai yang tak ada keuzuran lagilah kena qada. Ya, yeah, itu ya yeah, penghujahan mereka. Tetapi pendapat uh, jumhur ya yeah, pendapat uh, yang pertama ini uh, disanggah oleh uh, pendapat yang kedua di mana mereka mengatakan bahawa orang yang lalai tak solat sehingga keluar waktu mereka ya yeah, uh, jelas tidak ada keuzuran ya yeah, kerana mereka sengaja. Ya. Yeah, Uh, makanya mereka tak boleh nak mengerjakan tak, tidak ada istilah qada bagi mereka ya yeah? ini kerana ha, ini hujah mereka mereka kata yang pertama kerana ibadah solat ya yeah? solat fardu secara khasnya adalah ibadah yang telah ditetapkan waktunya ya yeah? seperti mana firman Allah Inna salata kana ta'ala al-mu'minina kitaban mawquta sesungguhnya salat ya yeah? uh, menjadi kewajipan ke atas orang yang beriman ya yeah? yang telah ditetapkan waktunya ya surah an-nisa ayat ke-103 yang telah ditetapkan waktunya jadi setiap solat fardu tu ada waktu yang telah ditetapkan maka seperti mana orang tu tak boleh nak puasa Ramadan di luar Ramadan tanpa keuzuran seperti mana orang tu sama sekali tak boleh nak mengerjakan haji di luar hari-hari haji kerana ibadah-ibadah ni telah ditetapkan waktunya maka begitulah dengan solat yang telah ditetapkan waktunya ya yeah? dan orang yang sengaja ini dalil yang kedua orang yang sengaja uh, lalai mengerjakan solat dalam waktu sehingga terkeluar waktu ya yeah? dan dia mengerjakan solat itu dengan sengaja di luar waktunya ya yeah? dia sengaja kan Dia cerita sengaja ni daripada mula sampai akhir dia sengaja ni ya yeah? dia sengaja ah, tak apa tak apa nanti boleh qada Ha, ini masalah ada ada persepsi qada tengah meeting ke apa tak apa nanti boleh qada ada qada boleh qada ya nanti niat je qada uh, usolli solatud zuhri qada'an habis situ ya jangan kata adaan kalau adaan ha nah, tak boleh lah ya dan ya, kalau waktu jadi tukar je niat usolli solatud zuhri qada'an empat rakaat imaman atau makmuman lillahi taala ya yeah? imam lagi apa <laughs> kala <guluhkanlah> hey. jadi ini ini persepsi ya yeah? jadi <coughs> orang seperti ini mereka sengaja mengerjakan solat itu di luar waktunya maka mereka telah menukar ibadah itu ya yeah? dengan dikerjakan pada luar waktunya maka mereka ini daripada satu sudut mereka telah mengada-adakan suatu ibadah yang baru. Ya. Kalau solat Zuhur dikerjakan pada waktu uh, maghrib contoh. Ini mengada-adakan ibadah yang baru, kan? Dalam dia sama istilahnya dengan bidah. Ya, sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man 'amalan laysa 'alaihi amruna fa huwa rad." Orang siapa yang mengerjakan sesuatu yang tidak menepati, menepati cara kami, maka ia adalah tertolak. Nabi kata tertolak, maknanya tidak boleh diterima, ya. Dan mereka dalil yang ketiga mereka mengatakan seperti mana kamu kata, kita lihat tengok macam mana para ulama berhujah, ya. Mereka jawab balik kat pendapat yang pertama, pendapat jumhur ni. Majoriti keempat-empat mazhab. Mereka kata seperti mana kamu setuju. Kalau orang itu sengaja solat sebelum waktu solatnya terbatal tidak diterima kan orang tu sengaja nak solat sebelum waktu Eh nanti ada meeting lah so, uh, eh, pas zohor ada meeting tak apa kita solat sebelum zuhur sengaja ulama semua sepakat tak boleh maka mereka kata apa beza sebelum dan selepas kalau sudah sengaja tak boleh ya yeah? maka ini um, adalah satu sanggahan ke atas uh, uh, pendapat yang pertama, ya, yeah? dan mereka menjawab dalil yang keempat, mereka menjawab ya, yeah, uh, pendalilan pendapat yang pertama, di mana mereka mengkiaskan, ya, yeah, orang yang berkeuzuran, yang tidur dan terlupa tadi, dengan orang yang tidak berkeuzuran atas alasan qiyas awla tadi, qiyas yang lebih patut mereka membalas qiyas tu, dengan mengatakan bahawa ini adalah qiyas ambil, ini satu kaedah lagi ini qiyas ma'al fariq, ya, yeah? Qiyas ma'al fariq Pendapat pertama mengatakan itu qiyas awla Tetapi pendapat kedua Membalas balik mengatakan bahawa itu bukan qiyas awla Tetapi Ia adalah qiyas ma'al fariq Apa arti qiyas ma'al fariq? Qiyas atau Menyamakan Antara dua perkara Yang bercanggahan Ya Ini bercanggah, tak sama Macam mana boleh disamakan Ya, Orang yang berkeuzuran lain dengan orang yang tak berkeuzuran, Masakan kedua-duanya mengambil hukum yang sama. Ini kena kata, ini pun kena kata. Sedangkan ini berkeuzuran, ini tak berkeuzuran. Maka tak boleh dikias antara orang yang berkeuzuran dan orang yang tak ada keuzuran. Tak boleh disamakan. Ia adalah dua keadaan yang bercanggah sama sekali. Ya, jadi kias pendapat yang pertama itu adalah kias yang bercanggahan. Ya, kias antara dua perkara yang bercanggahan ya yeah. dan uh, yang kelima mereka mengatakan Nabi SAW apabila menyebutkan seperti mana hadis di hadapan kita barang siapa lupa eh afwan kita uh, terlepas pandang tengok terjemahan tu ya yeah. hadis 119 barang siapa afwan afwan ni riwayat yang kedua ya dalam riwayat Imam Muslim ya kita lihat riwayat yang kedua riwayat Imam Muslim barang siapa menger lupa mengerjakan solat atau tertidur ya mereka mengatakan bahawa nabi ya me mewajibkan qada itu atas dua orang ini sahaja ya orang yang apa lupa atau orang yang tertidur dan orang yang lupa dan orang yang tertidur sahaja. Ya. Yeah. Ya, yeah, Nabi menyebutkan dua orang ni sahaja. Ya. Yeah. Maka mafhumnya apa? Ya. Yeah. Apabila Nabi menyebutkan dua orang ni, dua kategori ni, ya. Yeah. Barang siapa yang lupa mengerjakan solat atau tertidur. Apabila Nabi menyebutkan dua orang ni, Uh, mafhumnya apa? lafasnya itu du, Orang yang terlupa atau tertidur. Itu lafasnya. Mafhumnya apa? Ya. Yeah? Atau dipanggil mafhumul mukhalafah Ini satu lagi uh, kaedah usul oh, fiqh. Banyak juga kaedah. Tak yang minta maaf. Kan? Berat sangat ke? Takdelah <coughs> ada faedah ya. Sikit-sikitlah sikit-sikit. Ya. Yeah? Bila lagi? Uji minda sikit ya. Mafhumul mukhalafah, ya. Maksud sebaliknya, ya. Bila orang kata uh, Ali tidak ada di rumah, ini contoh. Ali tidak ada di rumah. Mafhumul mukhalafahnya apa? Maksud sebaliknya apa? ali di luar rumah ya yeah. maka kalau kita lihat hadis ni nabi kata ya yeah, barang siapa yang lupa atau tertidur tu lafaznya maksud sebaliknya apa dua orang ni sahaja selain daripada itu ya yeah, uh, dia tak boleh uh, apa uh, penebusnya bukan mengerjakan solat ketika dia ingat ya yeah. Penembusnya adalah mengerjakan solat ketika diingat Hanya bagi orang yang lupa dan tertidur sahaja Maksud sebaliknya adalah selain daripada itu Tak ada penembusnya Kalau dia terlepas, terlepas Ya kerana mereka kata kalau sum, tak kira orang tu lupa atau tertidur atau sengaja semua kena qada buat apa nabi kata barang siapa yang lupa dan tertidur kalau kesudahannya semua kena qada buat apa nabi sebut dua Dua orang ni Kalau akhirnya natijahnya semua kena gagak Tak kira kau lupa kan Kau tertidur ke termakan ke Ter apa ke Kan Itu mafum al-mukhalafah Ya dan akhirnya dalil yang keenam mereka mengatakan ini pendapat yang kedua mereka mengatakan apabila kita menghukum ke atas orang yang lalai mengerjakan solat dalam waktunya sehingga terkeluar ya waktu dengan mereka tidak boleh nak mengqada ini sebenarnya ini agaknya adalah rahsia kenapa ada perselisihan mereka kata apabila kita kata mereka tidak boleh qada itu bukan satu bonus itu bukan satu layanan istimewa ke atas orang yang lalai ini Orang oh, kau tak payah salat Orang yang sengaja ni Dia tak boleh kata Oh Alhamdulillah Dia tak boleh nak kata macam tu Kalau kita tengok pendapat yang pertama Seolah-olah mereka ada persepsi macam tu Itu yang dia orang kata Kalau orang yang berkeuzuran Kita kena kata wajib Kalau orang tak ada keuzuran Lagilah kena Sebab so, mereka melihat Kalau orang yang tak ada keuzuran Kita tak kita bagi dia can Kita bagi dia pelepasan Tak payah solat Seolah-olah itu satu keistimewaan jadi pendapat yang kedua balas balik Itu bukan satu keistimewaan Itu bukan satu kelebihan buat mereka Apabila dilepaskan mereka Dengan kata engkau tak perlu nak kawak Itu bukan satu kebanggaan Tetapi sebenarnya itu adalah satu ancaman Ya Itu adalah Ya Sebagai satu hukuman Ke atas mereka Dengan mengatakan bahawa Habislah kau Kau dah habis Kau terlepas je waktu kau dah terlepas uh, Gerabak uh, Kereta api tu Kau dah terlepas dah You are not on the train Untuk nak sampai ke Destinasi keretaan Allah Kau dah terlepas Maka seperti mana orang yang terlepas Kereta api ni takkan kata Alhamdulillah ya? Maka begitu orang Ini adalah satu hukuman Dan ancaman Ya Baik. Jadi insya-Allah pendapat yang rajih uh, dalam uh, hal ini ya yeah, adalah orang yang uh, lalai mengerjakan solat ya yeah, sehingga terlepas terkeluar waktunya ya. Yeah, mereka tidak boleh tidak ada istilah qada buat mereka ya. Yeah, uh, sebaliknya ya yeah, mereka perlu bertaubat atas uh, perbuatan mereka ya. Yeah, lalai mengerjakan solat itu ya, sama tak kira satu solat dua solat bahkan kalau lebih daripada itu pun sekalipun ya tidak ada istilah qada ya sebaliknya mereka perlu bertaubat dan banyakkan istighfar di samping memperbanyakkan amalan soleh ya dan termasuklah dalam amalan soleh itu apa adalah mengerjakan solat-solat sunat ya solat-solat sunat maknanya solat-solat sunat mutlak ya kerana dengan harapan Moga-moga Dengan mengerjakan solat-solat sunat ni Ia akan dapat menampung ya Solat-solat fardu Yang mereka telah uh, Lalai ya, dalam Mengerjakannya ya. Jadi tidak ada istilah Sebenarnya lah ya, Dalam pendapat yang raja, tidak ada istilah Bila orang tu nak taubat eh, Daripada tak mengerjakan solat tidak ada istilah dia nak buka kalender Dia nak, dia nak buka kalkulator Dia nak kira berapa solat yang dia terlepas ya. Dia kalau sehari semalam dia Itu nak kira senang Tapi kalau dah sampai berbulan-bulan ya, Alhamdulillah bertahun-tahun Jenuh ya. Tapi memang Ia adalah satu ancaman besar ya, Buat orang yang Yang tidak mengerjakan solat fardu Ya ini adalah satu dosa yang besar ya. Bahkan dia khawatiri bahawa mereka akan sampai tergelincir iman ya dan jatuh di dalam kekufuran waliyallahu billah ya.